Untuk maklumat kamu semua, terdapat 731 klinik kesihatan dan juga 49 hospital kerajaan yang menyediakan perkhidmatan berhenti. Bos. Senyap. Orang nak sembang. Jadi, kalau kamu semua nakkan khidmat berhenti merokok, nak. Tapi kan, bos, ada je kedai-kedai yang jual rokok kat budak sekolah. Ya ke? Ya. Kalau macam tu, kalau korang ada bukti, apa lagi? Laporkan kepada pihak berkuasa. Itu tanggungjawab kita. Faham? Betul tu, bos. Kalau kita nampak pekedai-pekedai yang jual rokok dekat pelajar sekolah, korang kena tegur. Kalau diorang marah, kita report je. Ha, walaupun aku bukan kaki report, tapi bab ni aku setuju.